Assalamualaikum Kuama. Hari ni ada competition antara Mika dan Alicia. Siapa menang dapat dua ke kucing. Silakan. You punya cili? I punya cili. You punya kambing. Asap. Jangan ya. Jangan nak tukar-tukar resipi lah. Mana aci? So okay guys, hari ni I nak buat sweet chili noodle by using Chinese chili paste. Percaya dia sekarang. Kali sote dulu. Kamu sah. So bila dia diam, dia jadi apa? Dia jadi apa? Sampai dengan dia diam. Garlic tu. Kita akan sentiasa kacau je. Kenapa? Sebab kau tidak diam, Sa. Sebab kalau tak, dia melekat. Melekat? Ada dia minyak macam ni? Melekat? Bila dia dah hangus? Aduh, orang masa kan dia tak tahu boleh cakap apa tak? Sekarang kita nak pakai di space lah. Kita tuangkan. Jadi dah coklat-coklat macam tu, kita tuangkan. Apalah? Telur pun lupa. Yeah, lucky, eh? Listen to give me some space to try, okay? From broth ni air rebusan udang ya. Paste seafood at home ni dia buat kerja kita lagi mudah. Setuju? Minta cakap, setuju. Macam pecah. Ha. Ha, tak pecah. I nak kuah dia pekat. Ha, I nak dia macam ni. Pekat. Tolong layu aku tu pekat tu. Yes. Okay, smells good, smells good. Thank you, Ma. Thank you, Ma. Nampak. Eh, jangan nampak aku. Jangan sampai dapat lagi kecah, eh. Lepas tu, kita dah goreng udang tadi. Kita dah goreng tahu. Tahu mesti you kena garing. You yang goreng? I goreng lah. Yeah, siapa good lagi nak goreng tu, I? Sebab dia Chinese chili, kita kena pakai daun bawang. Daun bawang. Listen to me now. Chinese chili noodle. What do you think, Jah? Looks good. Looks good, looks good. Now it's your turn. Let's show me what you got. Wey, mana cik ni bibi yang gorengkan? Wah, selesa nampak. Mana ada? Bibi yang nak tolong, kan? Ya, apa bibi? Ini competition, bibi. Tak apa, nampak. So, Syah, hari ni you nak masak apa? Hari ni, I akan masak bihun kambing. Bihun goreng kambing. Yes, bihun goreng kambing. Tak pernah lagi tau orang buat. Ai orang pertama yang buat bihun goreng kambing. Kejap eh. Apa? Kejap lah. Cing. Ada orang pertama yang buat. Hey, excuse me. This is my recipe, okay? Eh, jap. You buat kambing ni pakai paste apa? Eh, paste apa lagi? Seafood at home by heart lah. Wah. Oh. Nampak? Ini kuali yang orang akan pakai dekat pinggan tau. Dekat ibu. Kakak, ini orang panggil wok. Oh, tak. Orang tak panggil kuali. Orang tak panggil kuali, orang panggil wok. Apa beza wok dengan kuali? Wok dia macam ni. Kuali macam yang saya pakai tadi, okey? Itu beza dia. So, hari ni kita nak buat bihun goreng kacang dengan cara yang mudah. Kita pakai paste seafood at home by heart. Yes, dia buat kerja kita lebih mudah. Nak masak pakai wok, you boleh ke handle wok? Eh, hey, hello. I dah tengok mama buat banyak kali, okey? That is how you learn. Betul. Okay, let's see your skill. Dia cakap dia ada skill tu lah, guys. Mari kita lihat. Okay, so first ingredients kita akan masukkan bawang. Bawang ni kena potong halus-halus, sehalus yang mungkin, ya? Yes. Wow. Oh, api kena slow macam Mika tadi. Senang juga. Wow. Dia tak masak macam kuali biasa, kan? Sebab tu dia ada handle. Tapi Alicia masak. Sabarlah. Skill tu kejap lagi kau kena tunjuk. Nampak tak? Hari ni suka kau nak. Lepas tu kita masukkan udang kering. Jangan masuk banyak, eh? Masuk sikit je. Oh, sikit je, eh? Jangan sangat. Kau tak suka. Kau tak suka. Nampak tak? Kita kena tahu. Wow. Cik. Macam tu, eh? Boleh lah. I boleh buat sambil menari. You boleh ke? Listen to me now. Nampak tak? Daun kari. Oh, I love daun kari. Cik.
kalau korang tak tahu sebenarnya walk ni berat tau. Alright, sekarang ni kita akan masukkan piece. Come here. Okay, dia ada ziplock tau. So kalau korang tak nak guna banyak, cahaya korang nak guna sikit je. Korang boleh guna sikit, lepas tu korang zip je balik. Simpan peti ais. Aduh, kacau Mika. Sebab kata mama, kalau kita masak, kita kena tengok, kita kena bau, kita kena rasa. So, korang kat luar sana, korang masak, make sure korang rasa. Jangan confident sangat. Wah, I love sotong. Dia buat air terliur. I dah keluarkan air dia, so dia takkan jadi berair. Look at that. Korang macam nak buat kambing soto. Macam ni je lah makan dengan nasi. Tapi hari ni kita nak buat bihun goreng kambing. You yakin ke you boleh menang? You kena confident. You tak confident, you takkan jadi. Lama betul lah ni. Apa sahaja betul dah pun mama. Cepat. Air lapar. Sama lah. Dia sama. Tak nak lah. Bring her down too much. So kita cakap dia, apa kata you pakai tong, Syah? Tipu. Make sure it's cooked eh. The bihun ni. Dan ni apa, Syah? Ni apa bawa-bawa ni? Ingat eh, mama cakap. Masak kena bau. Kenapa? Bau tengok rasa. Yes. Listen to me now. What an amazing bihun goreng kambing. It's done. But one thing that you should know, it's not about the look. It's about the taste. Tapi I want to ask you guys, okay, apa yang condiments yang I letak dalam bihun goreng kambing ni? I ada letak telur dadar yang I potong iris-iris kecil-kecil, and then kita letak limau nipis. Kita ada udang yang kita dah goreng dengan jeruk. Jeruk is a must ya, sebab kalau korang mixkan jeruk dengan bihun ni. Sekarang kita nak buat apa? Mali, let's call the judge. Mali, let's go. Listen to me now. Okay ma, Alisha buat bihun goreng kambing. Okay. Lepas tu ada telur dadar. Lepas tu ada pucuk and also udang. Okay, so Pao, yes. What we have here, yeah, is sweet chili noodle. Noodle ni a bit different. Dia bukan macam noodle-noodle yang selalu makan. And then the gravy, the broth, I buat daripada the sweet Chinese chili seafood at home. Can I eat now? Alright. You're missing. Kali dengan ini mi apa ni? Mencanggul. First time mau makan bihun kambing. Sedap ni. Sedap beb. Aduh. And your prawn is not overcooked eh. Mika, okay, Mika. Mika, you know apa beza antara prawn Alisha dengan prawn you? Prawn Alisha lebih garing. When you fried, the color is better compared to yours. Untuk air, mie kuah, udang dia kala-kala macam ni. Udang dia wow. So that's why I maintain the concept. Again, apa nama dia? Mie? This one. Mie kuah. This sweet chili noodle. Sweet chili noodle. Ini pakai seafood at home apa ni? Yes, Chinese chili. Tak buka lah buat mie. Susu. Nice, ni pun sedap lah. Sweet. Tak apalah, air belum puas lagi. Sedap lah. Serius, sedap. Maksudnya, spesifik aku ni tak ada tambah garam, tak ada tambah gula lah. Ni dah sedap dah ni. So, what's the decision? Okay, you tak payah tanya apalah ya. You tengok pinggan air dah kosong. Dah licin tau. Okay, nah? Okay, pada air. Menantu air punya sedap, anak air punya pun sedap. Okay, I bagi markah dalam bentuk sesuatu lah. Untuk awak, siapa nama? Pakai pis. Seafood at home. Untuk makan awak, saya bagi... Berapa? Wah! Seratus.
100% point. Itu dia. Ada sedikit kurang daripada anak saya. Saya bagi awak markah. You jangan keluar love, mini love ya. Keluar mini love, you siap. Kaki saya naik. This RM100 just lost the value. Tapi duduk sedap. Duduk sedap betul lah. Congratulations. Congratulations. Mesti masak guna. Pesi pun at home by heart. Memang tak akan mengecewakan. Okay guys, so kita orang nak bagi 3 flavor seafood at home. Kita ada Samyong, chili, Chinese chili dengan sambal belado. Kita akan bagi pack kecil dekat korang. Korang boleh try kat rumah, tengok sedap ke tidak. Kalau korang nak, tag 3 kawan and komen dekat bawah. Nak. Jangan komen tak nak. Kalau tak nak, kita orang tak bagi. Betul?